Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah pada hari ini kita telah berjaya menjalankan satu program iaitu pemantapan rohani dan penyampaian bantuan asnaf fakir miskin di Masjid Kariah Pelangai. Pada hari ini kita menyampaikan bantuan kepada 8 kariah masjid yang disampaikan oleh Yang Berhormat Datuk Haji Muhammad Razi bin Haji Kail, Ahli Dewan Undangan Negeri Kawasan Juasih. Pada hari ini penerima adalah seramai 160 orang dan penerima sebelum penyampaian diberikan sedikit santapan rohani ceramah yang telah disampaikan oleh Penolong Pegawai Haiwan Islam Kuala Pilah Ustaz Muhammad Hidayat dalam sejam setengah, dan program tersebut berjalan secara lancar. Setiap penerima fakir miskin diberikan bantuan sebanyak RM100 seorang. Sekian saja laporan saya pada pejabat pertama daerah Kuala Pilah.